Bukakan Al-Fatihah kepada rakan-rakan guru kita yang satu ketika berada di dewan ini bersama-sama. Saya rasa sahabat-sahabat lama masih ingatlah, umpama contoh arwah Cikgu Safia, arwah Cikgu Zul, arwah pengetua kita Cikgu Nobli, ini antara arwah Cikgu Faizal yang terbaru ni. Jadi ini antara yang saya ingat yang mewarnai sekolah kita, walaupun anak-anak mungkin tak berkesempatan dengan nama-nama guru yang saya sebut tadi. Bagi saya ingat kita baca Al-Fatihah, bagi kita sedekahkan kepada tokoh-tokoh guru kita yang banyak berjasa sehingga kita boleh berada pada tahap ini. Al-Fatihah. Kemenjayaan pelajar merupakan intipati perjuangan kami. Jadi dalam acara kita sebentar tadi kita tampilkan apa ni bacaan doa kita. Nama apa tadi cikgu lupa lah catat. Afifi? Lufi? Okey. Ucapan daripada Mama Adam dalam bahasa Melayu, bahasa kebangsaan, diikuti oleh Nur Afifi Natasha Johari dalam bahasa Inggeris. Jadi kalau peti yang malam ini jago, apa kita sokong? Takut sakit perut ya? Nanti aku bimbang takut sakit perut. Jadi untuk mengelak daripada kita sakit perut, karena dengan ucapan saya, jadi saya terus dalam bahasa kebangsaan. Okey. Yang pertamanya, cikgu nak mengucapkan rasa bangga kepada anak-anak dan guru SMK Alupasi kerana banyak sebab. Walaupun Cikgu Rusji bagi tahu keputusan trial kita agak sederhana, namun begitu kita cukup yakin dengan perkembangan mutakhir ini. Ya, kesungguhan anak-anak kita dalam menemah pelajaran, dalam kesedaran. Tengok ke? Okay, tadi dah ya. Pak Kaspek. Tadi Kaspek ni ramai-ramai. Tiga orang kalau kita berlanjut,
SBM. Ini apa jadi anak pun? Ini gak kuat juga. Oke, tepuk tangan untuk King and Queen of the Night.